Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya mau bagi sedikit taklimat ringkas tentang program 10 Straight A. Dan ini adalah kohort yang ketiga. Persoalannya yang dulu tu berjaya ke tidak. Okey, secara umum kalau saya perhatikan data, memang ada peningkatan sampailah budak tu SPM. Dari peperiksaan akhir tahun tingkatan 4 tu, budak meningkat. Cuma sayangnya budak kita ni banyak near miss. Miss satu atau dua subjek. Kalau budak sains selalunya matematik tambahan. Kalau budak bukan sains, matematik biasa atau bahasa Inggeris. Ambil contoh data ni, kita tengok dua budak KRK ni. Kalau kita tengok beza di antara pertengahan tahun dengan percubaan, memang ada peningkatan positif. Satu je lah yang turun. Okey, yang ini dua sahaja yang turun. Dan masih banyak subjek yang A dan juga berpotensi untuk A. Cuma sayang contoh kalau budak-budak begini ni biasa mat tambahan, budak sains tulen tengok mat tambahannya lemah. And then sains tulen yang lain tu pun kadang-kadang lemah. Okey, kenapa saya cadangkan projek ini dari dulu? Bukan baru ni ya, projek lama sudah, cuma ramai yang tak berapa berminat sebab seolah-olah ini adalah tugasan tambahan. Okey, seperti yang kita tahu, kita ni sekolah harian biasa yang kita punya feeder, sekolah-sekolah yang rendah yang menghantar budak ke kita tu bukanlah sekolah-sekolah yang kita bilang berprestasi tinggi. Jadi, masalah sekolah kita ni terlampau banyak budak yang dapat 8 dan 9. Dan untuk tarik mereka tu bukan mudah sebab pemberatnya 8, 9. Jadi mengejar KPI saya tidak tahulah kita pernah tercapai ke tidak. Saya rasa macam tidak pernah lah kalau saya punya penelitian tidak pernah. Sebab KPI yang kita letak itu selalunya terlalu tinggi. Tak realistik dengan realiti yang kita ada. Jadi akhirnya kita ni kan berangan je lah. Jadi kenapa saya cadangkan projek ini? Pada saya lebih baik kita kejar kualiti. Maknanya kita ada something bah. Ada sesuatu lah mau ditunjuk daripada langsung tidak ada apa-apa. Tapi untuk kalau kejar kualiti ni, kita tidak boleh biar dia begitu. Bahawa budak tu dia akan pandai sendiri, dia akan timbul sendiri. Tidak. Mau tidak mau, secara sedar kita kena berusaha untuk kejar kualiti. Okey, untuk apa? Pada saya ini yang pertama misi pribadi. Saya mau budak-budak bio saya ramai dapat A macam 10 tahun yang lalu. Dan saya rasa guru ni kalau dia normal, mesti dia ada keinginan untuk melihat budaknya excellent, cemerlang dalam subjek yang diajar. Okey, satu lagi budak A ni, nanti saya tunjuklah dia punya data. Budak A ni lah yang sebenarnya yang banyak membantu panitia, terutamanya dalam proses mengejar KPI. And then kita tahu ini era budak pandai terlampau ramai. Jadi kita kena sediakan budak kita ini bukan sahaja untuk lulus SPM dengan bagus, tapi kalau boleh biarlah dia boleh berdikari dalam hidup. Maknanya kita mengajar lebih daripada sekadar cemerlang dalam SPM. Okey, contoh misi pribadi. Ini contoh keputusan biologi dari 2010 sampai 2022, maknanya 13 tahun. Okey, maknanya bawah ni bagus. Atas tu kalau tinggi tidak bagus lah sebab dia grade. Okey, yang ini saya tidak kira lah sebab masa ini soalan SPM bocor. Cuma jadi memanglah dia punya result sangat cantik. Saya yakin semua ni subjek meningkat. Saya berminat dengan ini. Okey, ini saya punya pencapaian terbaik iaitu 4.84. Apa dia? Ada 5 orang budak A, 1 A minus, 5 B plus dan 7 B. Ini result memang cantik. Okey, yang terbaru apa saya dapat? Okey, 2022 hanya 3 orang A. Itu sahaja, B tiada. Jadi secara pribadi mestilah kita mau kejar yang ini kan. Saya tidak tahulah kalau orang let go saja, biar apa jadi jadilah, tidak.
Pada saya bukan begitu. Saya mau kejar balik ini. Pada saya kalau dapat beginilah lebih kurang ni kepala 4 ni, okey sudah. Puas hati. Maknanya saya sudah capai apa yang saya patut capai. Pada saya 3 tu terlampau tinggi, apatah lagi 2. Kita bukan sekolah berasrama penuh pun. Okey, tadi saya kata budak A inilah yang menyelamatkan panitia. Okey, ini saya buat kiraan budak yang SPM 2022, saya ada 3A. Dan di bawah ni ada 9 budak E. Bila kita puratakan grade ni, kita akan dapat 6.25. Sedangkan pencapaian saya yang sebenar dalam SPM ialah 6.28. Jadi maknanya tidak jauh kan? Jadi maknanya yang budak-budak lain tu, budak ni ada 40 ke semuanya, 12. Maknanya yang selebihnya 28 itu dia sekadar memeriahkan suasana. Sebab di antara C dengan D lebih kurang, jadi dia tarik-menarik di situ saja. Jadi sebenarnya kenapa panitia bio ni boleh naik ke 6.28? Kerja budak 3 orang ni, maknanya satu budak A dia boleh tarik 3 orang budak E. Yang 3 ni kan memang saya tidak tahu mau dibuat apa lagi. Sebab budak ni dia orang separuh PKP. Tingkatan 4 dia orang PKP dan bio ni kebanyakan tajuk susah adalah masa tingkatan 4, masa PKP. Jadi bila naik tingkatan 5 saya terpaksa bawa 2 bab ke tingkatan 5. Jadi kesannya saya tidak dapat buat ujian sebab kerja mau menghabiskan silibus. Okey, jadi kita tahu bahawa ada benda kurang. Jadi adalah saya buat intervensi modul pengetahuan asas dengan ujian pengetahuan asas 4 kali dan juga video pendek YouTube. Itu sahajalah membantu diorang ni. Okay, next. Bolehkah kita realisasikan? Kita boleh capai ke tidak? Okay, ini budak yang tadi yang saya bilang tu separuh tingkatan diorang dalam PKP. Jadi memang susah sebab ini subjek bio bukannya boleh baca saja pun sebab dia ada eksperimen dan ada konsep sukar. Jadi bila saya buat 2 intervensi itu di samping program inilah yang straight A ni, memang yang calon-calon tu semua meningkat naik. Paling cantik inilah Divya ni. Percubaan dia dapat D, setelah kita bantu intervensi dapat dia A. 6 anak tangga. IFA 4, 3 dan seterusnya. Semua meningkatlah maknanya. Walaupun ini saya jangkakan dia orang B lah. Tapi yalah setakat itu jelah. Budak pasca PKP, setahun, masa tingkatan 4 dia PKP. Banyak PDPR. PDPR ni kita tahu lah, banyak bohong je pun. Okey, jadi cabaran. Okey, yang kohort yang saya ada sekarang ni ini, KRK yang saya ada sekarang ini. Jadi tahun lepas masa diorang PPT, periksaan pertengahan, periksaan akhir tahun lepas, saya guna soalan yang 2017. Sama, tidak ada ubah pun. Dan saya dapati untuk kertas 2 itu satu sahaja lulus. Sedangkan 2017, 55% lulus. Ini dia punya ni. Dan purata markah 40. Maknanya budak sekarang ni memang lemah. Sangat-sangat lemah. Tapi ialah, kita kena buatlah sesuatu. Kalau kita menyalahkan keadaan, menyalahkan masalah, sampai bila-bila pun masalah tidak selesai. Kita akhirnya makan diri sendiri. Kita jadi bosan mengajar. Lelah, malas, lemah kalau pergi sekolah. Okey, satu lagi cabaran kita ialah budak kita ni. Saya dapati budak-budak pandai ni, kalau saya analisis item, kadang-kadang diorang ni macam meniru jawapan. Jadi, kalau dah budak pandai pun begitu. Apa lagi budak yang average, yang setengah dan budak lemah. Jadi kan, kalau boleh kita awasi inilah. Kita galakkan budak untuk menjawab tugasan tu nanti dengan usaha sendiri. And then ini, kita tahu budak-budak kita ni banyak generasi kakak tua. Dia hanya bercakap dengan apa yang dia pernah dengar, apa yang dia pernah belajar. Belajar sesuatu yang baru, memandaikan diri, berusaha, berdikari itu kan macam kurang betul. Even budak yang ini, yang top ni, yang kita target untuk straight A ni, budak pandai, dia masih terlampau bergantung dengan orang lain. Sebab dia dari kecil bergantung, sekolah rendah, mak bapaknya yang tolong buatkan kerja rumah, bantu dia buat kerja rumah. And then bila sekolah, kerja meniru dengan kawan.
Jadi ini cabaran. Jadi secara sedar nanti kalau kita bagi tugasan tu kita tengoklah kalau ada ini kita tegur. Okey, dan cabaran kita sebagai guru satu masa sebab masa SPM dipendekkan lagi. Jadi kita akan ada kekangan masa. Jadi untuk tahun ini target saya ialah kalau kita dapat bagi 4 tugasan setiap subjek memadai lah itu. Tahun lepas rasanya kita sempat 5 tugasan. Okey, next tenaga kerja. Seperti yang kita tahu, sekolah kita ni terlampau banyak jenis kelas tambahan dan biasanya akan melibatkan orang yang sama. Jadi pandai-pandailah kita hidup. Budak-budak ni tidak ada kelas tambahan, kita hanya bagi tugasan. And then tugasan dan simakan. Okey, satu kualiti tugasan itu mencabar juga kalau cikgu baru sebab kita ni mau bagi tugasan dengan budak pandai, bukan budak yang average. Jadi kita tidak boleh bagi tugasan yang average. Tugasan yang kita ambil dari internet, kita download mesti berbeza sedikit. Dan cara kita semak pun kita perincikan lah. Kalau kita perlu tegur di kertas jawapan tu, kita tegurlah di situ. Maknanya bukan sekadar yes or no, right or wrong. Mesti kita lebih sikit. Sebab budak ni budak pandai. So, fokus kita iaitu pada saya lah, kita mau latih budak ini supaya dia master subjek dia. Bukan dia hafal. Kita tidak mau dia jadi kakak tua. Kita mau dia jadi pandai. Jadi, kalau dia master, dia kuasai subjek itu, kalau keluar soalan diputar belit macam mana sekalipun, dia masih boleh jawab. Kalau kakak tua ni tidak. Latih tubi, kelas tambahan berulang kali itu, kebanyakannya sekadar melatih budak menghafal soalan dan jawapan. Jadi bila soalan tu berubah rupa, kadang-kadang budak tak boleh jawab. Jadi fokus kita ialah to master. Maknanya kita sebagai guru mesti tahu ada tajuk, subtajuk tertentu yang budak susah nak master. Yang kalau kita putar belit, dia akan terperangkap. Kita mau buat tugasan begitu. And then, bukanlah kita mau kejar ini semata-mata, pada saya ini. Kita mau budak tu pandai. Kalau ini ni boleh, macam sekolah lain, kita buat latih tubi beberapa kali, kelas tambahan, kadang sampai ke Ahad, ke malam, budak hafal soalan dan jawapan boleh. Tapi adakah ia sustain? Adakah ia berguna untuk seumur hidup? Tidak. Kalau dia master, macam mana sekali soalan diputar belit, dia boleh jawab. Okey, jadi pada akhirnya kita mau budak begini, iaitu budak-budak yang boleh mengawal atur pembelajarannya. Kita latih budak ni berdikari dalam pembelajarannya dengan harapan nanti satu hari mereka boleh berdikari dalam hidup. Okey, kita belajar ni bukan sebab untuk cari makan je pun. Sekarang ni persaingan kerja sangat sengit. Jadi budak kena ada talent tau. Dan satu talent yang paling mahal ialah kebolehan berdikari. Okey, jadi macam mana model kita? Kita ada 25 calon, pada akhirnya kita target ialah 10 orang. Saya tengok macam realistik sebab ada lebih kurang 10 yang dia punya purata grade mata pelajaran cantik. Dia orang sudah 3, kepala 3 ni maknanya B sudah. Purata B. Jadi sedikit lagi kita tolak ke depan. Yang lain tu ialah kita kena sediakan pool atau kolam yang mana kita boleh memilih calon. Tidak boleh kita cari 10 saja. Kita letak 25, kita bagi dia open game. Siapa mau struggle untuk kerja straight ni, silakan. Okey, jadi aktiviti kita ni simple sahaja macam kita buat tahun-tahun sebelum, iaitu tugasan 2 mingguan. Maknanya 2 minggu sekali kita bagi tugasan, diselang-seli lah. Itu jadual saya atur. Biasanya pusingan pertama trust, and then kedua elektif. Tapi saya tukar. Minggu depan elektif sebab nanti budak akan cuti, jadi tugasan tu dia bawa masa cuti. Okey, yang kedua ialah unit counselling. Unit counselling ni akan mengatur hal ehwal berkaitan dengan teknik pembelajaran, motivasi, mengurus stres dan mungkin kalau perlu kita panggil ataupun buat lawatan ke tempat tertentu. Contohnya kita bawa ke hospital dan kita minta seorang 2 doktor yang free untuk bagi sedikit motivasi bagaimana diorang menjadi doktor. Jadi mungkin kita akan bawa ke kilang, kita cari engineer yang pandai bercakap, kan? Bagilah motivasi. Sebab budak ni kan kalau kita bagi motivasi, kita guru subjek ni, dia macam basi sudah. Apa salahnya kita panggil orang luar, lawyer ke, kan? Kadang-kadang ni mungkin dia tidaklah inspire semua budak. Kalau dari 25 tu ada 5 orang yang triggered, maknanya terinspirasi, okeylah. Kan? Jadi janganlah kita duduk kurung budak di sekolah dan
dalam bilik darjah. Kita bawa dia keluar sedikit. Jadi kalau ada ke lapangan mungkin kita akan buat aktiviti outdoor, contoh ice breaking. Ini nanti dibincanglah. Oke, fokus tugasan. Jadi tugasan itu saya tetapkan dalam 30 hingga 50 markah saja yang kita agak boleh selesai dalam masa 30 hingga 40 minit. Sebab kena ingat, sekali kita bagi tugasan ada 5 subjek. 5 atau 4 subjek. Jadi you imagine, kalau 30 minit, kalau 5 kan dah sudah 2 jam setengah. Dan dalam masa yang sama, budak-budak ni pun kena buat kerja rumah. Jadi please, jangan bagi tugasan yang markanya 100. Seketul kamu bagi kertas 2. Tidak. Be selective. Pilihlah soalan yang kamu mau. Biasa saya dalam 30 hingga 40 saja. Realistik. Jadi tugasan seperti yang kita tahu, budak-budak ni budak-budak pandai. Budak-budak yang memang ada beberapa A sudah. Seorang budak kita straight A. Saya tengok ramai yang 3 atau 4 sudah A. Jadi dia bukan budak sembarangan ni. Jadi kalau budak pandai ni, kita bagilah tugasan yang sedikit mencabar. Ada satu teori motivasi, dia kata kalau tugasan tu mencabar dan boleh diselesaikan, maka ia memotivasikan. Sebaliknya kalau tugasan itu terlalu sukar dan sukar untuk diselesaikan, maka dia demotivate. Maknanya budak tu dia jadi fed up. Ataupun tugasan yang terlalu mudah. Budak-budak pandai akan dia muak dia. Tidak bermotivasi. Jadi kita buatlah atau carilah soalan-soalan yang kita rasa kalau tu budak buat dia akan berasap sedikit. Ataupun yang soalan jenis diagnostik yang memang direka untuk menangkap kelemahan pelajar. Ini saya pandai nih kalau soalan-soalan diagnostik. Okey, setelah kita semak, kita kena maklum kepada pelajar itu kelemahan mereka sama ada kita tulis di kertas jawapan. Kalau ramai macam saya kan, tahun ini, tahun lepas bio 7 ke? 6. Tahun ini ramai dalam 13. Jadi kemungkinan saya buat rakaman macam begini untuk menjelaskan kelemahan-kelemahan mereka dalam setiap tugasan. Jadi kalau ada masa kita buat analisis item, nanti ini saya tunjuk macam mana buat, simple saja. Tujuannya untuk kita tengok progres mereka dan kelemahan mereka. Contoh tugasan, ini soalan PDP. Ini soalan dari modul. Bukan, soalan saya buat sendiri. Tapi bukan soalan lembaga. Lembaga tak akan tanya seketul soalan 6 markah. Tidak. Lembaga kalau ini dia bagi 2 atau 3 markah. Dia pilih satu and then bagi alasan. Tapi sebab saya mau budak tahu exactly perfect ketiga-tiga jenis pengangkutan ini, jadi saya tanyalah semua. Itu sebab saya bilang kalau kita bagi tugasan jangan main bagi saja. Kita tengok tugasan itu sesuai untuk mereka ke tidak. Okey, ini budak sains teras. Budak sains teras ni saya dapati, sains teras ni mudah. Banyak soalannya, soalan aras rendah, pengetahuan dan kepahaman. Kalau kita bagi itu dengan budak pandai, tak ada masalah. Dia boleh copy and paste dari buku pun. Jadi saya lebih fokus kepada kemahiran proses sains dan soalan esei. Ini analisa dengan penilaian. Ini memang baru. Dalam format KSSM baru ada ni. Format lama tidak ada. Jadi ini memang budak banyak tidak boleh jawab. Jadi kita drill lah yang ini supaya dia jadi pandai, kebat, aras tinggi. Okey, jadi sebelum berakhir, seperti yang selalu saya ingatkan, ini bukan program saya dan tidak perlulah kita buat organisasi sebab pada saya benda ni lebih kepada tanggungjawab pribadi, tanggungjawab kita sebagai ahli panitia, sebagai guru mata pelajaran. Jadi kita collaborate dengan counselling dan tidak perlulah kita ada perjumpaan itu ini. Kalau ada pun setakat dalam grup Telegram. Dan pandai-pandailah kita mengatur diri. Jadi kalau budak kita harap berdikari, maka kita guru pun kena tunjuk yang kita pun mampu berdikari. Jadi pandai-pandailah mengatur diri. Yang pasti program ni bagus. Saya tengok budak-budak pun responnya bagus. Cuma kita kurang aktiviti luar bilik darjah. Yang supaya budak-budak ni kan dia boleh pecahkan dia punya mental block. Masalah budak-budak kita ni, budak-budak zaman sekarang ni dia childish, kebudak-budakan. Jadi kalau dia ada perangai kebudak-budakan, susah dia mau excel sebab yang berjaya ni budak yang sudah ada pemikiran orang dewasa. Jadi mudah-mudahan dengan program ini kita boleh mendewasakan budak-budak kita dan kita boleh capai target kita. Kalaupun tak 100%, yang penting pada saya ada progres, ada peningkatan. Okey, itu sahaja dan good luck